One, two, three, action! Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Aisha from USLShot.com. And if you're new here, please consider to subscribe to my YouTube channel, hit the notification bell and give this video a big thumbs up. And share this video with your friends. Untuk hari ni, topik kita bag apa Aisha yang sesuai untuk pakai daily, nak pakai tahan rasa and harga yang affordable. Untuk episod kali ini, kita nak bincangkan pasal one of my favorite brands and one of the collections yang Aisha jual sebanyak-banyaknya. Like every year, I would sell thousands of the same bag. Boleh bayangkan tak? Thousands, literally thousands at least. Macam within this 4 weeks ni, Aisha rasa 500-600 untuk size mini. And size besar tu maybe dalam 200-300 sahaja jual. Bag tu, that much ramai orang beli. Bag yang Aisha nak bincangkan hari ni is this bag. Marc Jacobs Preppy Nylon. Yang ni size mini. It also comes with macam bigger punya. It also comes in a bigger version punya. Yang ni size macam kiranya large lah kan. Ni dua size lah kiranya. Ni size mini and this is the regular size. Kenapa orang suka bag ni? Okay, one of the reasons why orang suka bag ni sebab dia nylon. Yeah, Longchamp pun nylon juga. Apa special bag ni? Longchamp kan biasanya dia more to like tote punya version. Macam tote handle kecil lah, shoulder tote macam tu lah. Kalau crossbody dia, Aisha rasa crossbody dia ada yang Neo kan, nama dia Neo kot. Tapi macam quite mahal jugalah, tak adalah macam very very affordable. Tapi kalau nak bincangkan pasal bag ni, bag ni harga dia untuk size mini, Aisha jual dengan harga RM430. And the big one, Aisha jual dengan harga RM490. For me, insyaAllah, and pada pendapat ramai orang, yes it is affordable. Mari Aisha tunjukkan feature of this bag. Material dia fully nylon. Kiranya memang senylon-nylonnya. I have the same bag from 10 years ago. Bag tu terkena pisau tau. Aisha jalan ke Europe semua dengan bag ni. Bag tu terkena pisau, Aisha tak selektik je. Lepas tu kan bila coklat tumpah atas bag tu, Aisha masuk washing machine je, Aisha basuh. Tapi kalau korang tak hardcore macam Aisha, jangan buat benda sama. Jangan, don't do this at home. Untuk bag ni, dia ada the leather part yang ni. Tulis Marc Jacobs. Dia ada crossbody strap leather. Crossbody strap dia ni tak boleh detach tapi boleh adjust. Aisha suka bag yang suka adjust, yang boleh adjust sebabnya tak semua orang akan ketinggian sama. Masa dulu-dulu kan, macam contohnya coach kan. Dulu coach Prairie kot. Was it Prairie? No. Aisha lupalah before tu nama coach tu. Coach tu crossbody strap dia tak boleh adjust. Aisha macam, susahnya nak jual. Tapi sekarang bagus lah. Most of the brand sekarang ni memang ada adjustable crossbody strap. Kecuali yang chain punya strap lah kan. Untuk belah tepi dia ni, ada button tulis Marc Jacobs dekat sini. Dekat sini juga. Lepas tu, mari kita tengok apa dalam dia. Buka dia. Aisha masukkan stuffing tadi. So, Aisha akan keluarkan stuffing ni. Ini belah dalam dia. Dia magnetic closure. Ada pocket, front pocket dekat sini. Yang ni iPhone Pro Max. Tak boleh masuk dekat front pocket ni. Tapi boleh masukkan dekat belah dalam. Untuk belah dalam dia ni, ada dua pocket dekat sini. Boleh masukkan phone Pro Max. Lepas tu kalau nak masuk long wallet, mari kita cuba masukkan long wallet. Ni contoh bila masuk long wallet, boleh masuk dengan jayanya. Apa specialnya bag ni sampai macam buat pergi travel? Nampak macam normal kan? Nampak macam normal kan? Belah atas dia ni, buka. Ni tangan Aisha. Aisha boleh selok all the way down here. Sampai sini. Jadinya kalau kita pergi travel, nak bawa passport ke, nak masuk, macam dah bawa cash, masukkan dekat belah sini. Bukannya macam bila tutup ni, orang tak boleh nak buka zip and selok-selok. Susah. Jadinya yang macam the hidden pocket ni yang buatkan bag ni special. Ni long wallet. Aisha boleh masukkan long wallet dekat belakang ni. Aisha dah baringkan dia. Boleh masuk long wallet. Nampak tak? Macam tak ada. Macam tak ada pakai, tak letak long wallet kat belakang ni. So, it's very convenient untuk orang yang pergi berjalan-jalan. Bag ni macam memang recommend lah untuk semua orang ada at least satu lah preppy nylon ni. Preppy nylon ni dia ada version backpack juga tau. Tapi bila masuk long wallet, agak susah nak keluarkan dia.
Boleh-boleh, tapi dia agak susah nak keluarkan. Kalau rasa macam nak paling senang, boleh masuk long wallet semua kan. Aisyah akan recommend get the big one. Yang the bigger one ni, tak banyak beza pun harga. Yang ni RM490 untuk the bigger version ni. Dia ada ID card, yang ni memang untuk cari jodoh. Kalau kita naik LRT kan, kalau kita pakai tu, kita letakkan nama, nombor telefon dengan nombor IG lah. Nombor telefon nanti takut orang call-call sekarang kan, letak IG lah kat situ. Macam saya mencari jodoh, saya mencari lelaki handsome-handsome macam Nadir Nasar ke Syukri Yahya ke. Nadir Nasar tu cute sangat. So saya rasa saya mencari lelaki macam Syukri Yahya, handsome macam tu. Ha, macam tu lah rasanya. Untuk bag ni, yang ni dia size yang besar. Saya comparekan lagi sekali. This is the smaller size. Yang ni size besar dia. Ada ID tag ni. ID tag ni tidak boleh cabut. Nampak roman eh, macam boleh cabut, tapi tidak boleh cabut. Sama juga, dia ada leather patch tulis Marc Jacobs kat sini, stamp. Lepas tu ada button-button Marc Jacobs ni. Dia ada crossbody strap, leather. Tak boleh detach, tapi boleh adjust. Ada button-button Marc Jacobs juga dekat sini. Ini belah dalam dia. Untuk belah dalam dia sama, boleh masuk long wallet. Macam your essentials boleh masuk. Satu tip, kalau kata-kata tak suka nak ada ID lanyard ni, boleh sorokkan dekat sini je. Macam nak sorok tu aku tak tahulah. Boleh kot sengit-sengit. Macam tak sesuai sangat lah. Kalau tolak ke dalam, better. Ha, so tolakkan ke dalam kalau tak nak nampak ID lanyard tu. ID tag, ID lanyard, ID tag. Ni iPhone Pro Max. Untuk saiz besar ni, boleh fit iPhone Pro Max. Kita tutupkan dia. Nampak normal kan? Nampak macam normal kan? Dia juga ada hidden compartment yang ni. Buka ni. This is my hand. My hand can go all the way here. Sampai ke sini. Memang luas. Okay, kita test dengan long wallet. Sebelum tu, saya beritahu, ini double zip wristlet daripada Michael Kors. Yang size dia sama macam wallet and boleh masuk phone. Yang ni kita Aisyah boleh masuk dengan elok sikit. Aisyah masukkan wallet tu kat sini. Nampak tak? Lepas tu Aisyah tutupkan je. Nampak macam normal. Sebab tu ramai customer Aisyah memang beli bag ni kalau pergi di travel. Tak senang gila nak keluarkan balik long wallet tu. Nylon ni, tak silap Aisyah dulu. Memang betul dulu ada colour lain. Tapi sekarang memang dia datang dengan colour black saja. Hari tu dengar kata nak discontinued. Tapi tak discontinued pun. Lepas tu Aisyah pun beli 400 unit. Lepas tu Aisyah habis jual. Lepas tu Aisyah beli lagi. Macam tak discontinued pun. Jual je lagi. So selagi stok masih ada, Aisyah memang rasa patut beli bag ini. Again, yang ni harga dia RM430, ini RM490, boleh dapatkan dekat website kami www.yesselershot.com. And Aisyah akan selitkan video macam mana kita gayakan bag ini. Thank you so much for watching and I hope to see you guys soon. Model A, model A.